betik atau papaya atau nama sativanya Carica papaya, ini rasa yang manis dan baunya enak. Serta tesisnya lembut. Tidak adalah buah ini dikenal sebagai the fruit of the angels oleh Christopher Columbus. Bukan saja boleh dimakan itu saja, tapi juga boleh dijadikan sebagai manisan seperti jeruk, rojak buah dan juga jus. Malah daun betik juga boleh dijadikan sebagai ulam-ulaman. Bukan sekadar lazat, tapi juga boleh tapi betik juga mengandungi berbagai vitamin dan juga antioksidan yang mana baik untuk kesihatan badan kita. Betik mengandungi senyap enzim bersama yang bernama papain yang mana boleh membantu mencegah sembelit. Hasil betik juga baik untuk kesihatan jantung sebagai anti kanser, boleh melambatkan penuaan dan juga boleh meraut asma. Namun begitu, seperti buah-buahan yang lain, betik juga tidak terlepas daripada terkena serangan penyakit. Tahukah anda, jika penyakit betik ini tidak dirawat dengan serius, tidak mustahil generasi akan datang tidak dapat melihat, merasa buahnya lazat serta mempunyai berbagai khasiat ini. Oleh itu, saya Syafiq Amir Zain Osman pada hari ini akan menerangkan kepada anda semua tentang penyakit-penyakit betik. Terus saksikan video ini. Sekarang saya berada di ladang betik yang dimiliki oleh Batik. Ladang ini berkurang 4 hektar. So, mari kita lihat berapa hektar yang ada dalam betik. Okay, sekarang mari kita lihat salah satu penyakit berlubang kuning. Jadi biasanya berlaku pada daun yang matang. Maknanya daun betik mintik dan pirang muda yang berbentuk bulat dan lubang di tengah sehingga 5 meter sain dengan daun kuning. Percantuman mintik ini akan menyebabkan bayakan yang besar pada daun sebelahnya. Warna kelihatan berbentuk dan tidak besar. Jadi untuk kawalan kontrol kodis kita perlu musnahkan daun yang dijangkiti dan amalkan amalan penanian yang baik sebelum dengan sedikit racun bulat untuk mengelak jangkitan. Sekiranya ada serangan awal, buang atau bakar daun yang okay. Kita lihat penyakit yang lain. Okay, sekarang kita akan lihat penyakit pokok betik yang lain. Jadi penyakit pokok ni dia akan menyerang daun dan buah dan memberi penyakit ini diberi nama anthracnose. Okey, mari kita lihat lebih dekat buah ni, buah betik ni. Jadi okay, penyakit ini disebabkan oleh sejenis bulat yang bernama Polytrichum dioscoriodus. Dan kita lihat dengan lebih dekat, kita akan nampak betik-betik nekrotik berbentuk bulat dan kelihatan tenggelam. Jadi bulat sini terdapat bulat yang berwarna bulat yang berwarna putih ataupun jingga. Dia penyakit ni dia akan merosakkan buah lah dan mengurangkan hasil buah. So antara kawalan yang boleh kita lakukan untuk menghindari penyakit ni, tranus ni, kita boleh gunakan racun panggai seperti manozep ataupun venomil. Ataupun cara yang lebih senang, kita boleh gunakan kaedah pembungkusan. Kita boleh bungkus buah ni yang masih kecil untuk mengelakkan penyakit ni daripada merebak ke buah yang lain. Kita lihat penyakit yang lain.
Ya, sekarang kita akan lihat penyakit atau penyakit lain. So, penyakit ini bukan disebabkan oleh bakteria ataupun fungi, tapi disebabkan oleh virus. Dan bernama coronavirus. Jadi penyakit ini akan menyerang daun mikrobiotik. Coba kita lihat di dekat. Jadi virus mosaic ini dia akan menyerang daun dan menyebabkan daun pokok menjadi tidak segar dan pokok juga akan menjadi terbantut disebabkan oleh jangkitan daripada penyakit ini lah. Selain daripada penyakit-penyakit berarti yang telah disebutkan tadi, terdapat juga penyakit-penyakit yang lain seperti penyakit mati rosul. Penyakit mati rosul berarti ataupun papaya dieback disease. Penyakit ini disebabkan oleh sejenis bakteria yang bernama Arwinia papaya, yang mana dia akan menjangkiti bahagian pucuk, buah dan juga pangkal daun. Antara tanda dan gejala penyakit ini adalah terdapat kesan berai kehitaman di bahagian petiol daun, di bahagian pucuk. Kesan kehitaman ini juga boleh dilihat di bahagian dalam dan di luar buah. Antara kesan lain adalah daun akan patah dan boleh menyebabkan semua daun long lain dan juga mati. Jangkitan yang teruk boleh menyebabkan pokok itu mati. Antara kawalan yang boleh dilakukan adalah dengan musnahkan semua penyakit, yang mana kita boleh tebang dan juga bakar pokok yang dijangkiti. Kita juga boleh menggunakan biji benih yang bebas daripada penyakit serangan penyakit, atau boleh menggunakan racun semburan racun serangga untuk menghalang vector seperti aphid. Dan kawalan terakhir boleh dilakukan adalah dengan menguruskan rumpai dan juga mengamalkan amalan pertanian yang baik. Selain itu, terdapat juga penyakit betik yang dipanggil penyakit bintik cincin betik ataupun papaya ringspot disease. Penyakit ini disebabkan oleh virus yang diberi nama papaya ringspot virus. Penyakit ini boleh menjangkiti bahagian buah dan juga daun. Antara tanda dan gejala penyakit ini adalah terdapat bulatan cincin pada bahagian buah dan juga batang. Daun muda bertukar menjadi kuning, daun berkerepon dengan bentuk kejauhan, serta warna daun bertopok-topok, serta daun dan pokok akan menjadi terbantut. Antara kawalan terbaik yang boleh dilakukan untuk menghalang penyakit ini adalah dengan musnahkan pokok dan buah yang dijangkiti. Serta kita boleh juga menggunakan racun serangga untuk menghalang vektor seperti aphid, kerana kita percaya bahawa penyakit ini disebabkan oleh aphid ini. Aphid ini merupakan pembawa kepada penyakit ini. Sebagai kesimpulannya, penyakit betina adalah diambil dengan serius dan langkah-langkah pencegahan awal mestilah dilakukan untuk mengelakkan penyakit ini daripada terus merebak. Memastikan penamaan betik di kawasan dan di waktu yang sesuai serta sistem pengairan dan sairan yang baik adalah amat penting untuk memastikan kelembapan di kawasan tanpa penamaan betik dapat dikawal. Hal ini kerana kadar kelembapan yang tinggi di kawasan penamaan betik boleh menggalakkan pertumbuhan kulat. Selain itu, mengamalkan amalan pertanian yang baik seperti menghapuskan dan melepaskan pokok, buah atau daun yang dijangkiti adalah penting untuk mengelakkan daripada penyakitnya terus merebak ke pokok-pokok yang lain. Di samping itu, menggunakan racun kulat dan juga serangga boleh dilakukan untuk mengawal jangkitan kulat dan juga mengawal serangga perosak seperti aphid yang mana boleh menjadi vektor kepada penyakit betik ini. Sebagai penutup, saya berharap video ini sangat bermanfaat kepada anda semua dan terima kasih kerana sudi meluangkan masa untuk melihat video ini sehingga ke akhir. Okay, terima kasih. Assalamualaikum.